Action. Aja, babung mah. Babung kotor kayak kata bung. Tunggu pada kali. Aji, mah. Gede lah. Tunggu deh, yang tan asik deh, yang cina asik deh. Tam sali asal. Babung mah, aku. Mak ulung je, tam. Babung mah. Babung bung mata hende. Tunggu deh, korang komie. Aku suruh nuna musuh kable, tapi busuk kau ni. Tunggu tunggu deh, ye. Nek. Action. Nanti lagi. Lagi ya, tapi haja. Nek. Nanti lagi. Lagi mana lagi, tapi haja. Lagi usi, lagi. Lagi uya, lagi ya senca di. Action. Kau beri nombor si nuk kama. Oh, saya makan tak boleh sini kah? Pak. Berinya enggak harus nuk. Oh, tak boleh sih. Salah tuan tu. Berinya enggak harus nuk main kamu. Tunggu di. Sebab sering yang tak bawa beri kaca motor nanti dia kata apa? Nungsi ada. Nak saya ni ada kisah pun apa? Nak bahaya pergi kata. Nak tunggu lagi ni. Omar jemu nu. Oh, hamzuk buat kutu kata mampah neng tiba. Tok sah kaya hal tiap pera pera cikon sah ketip aja. Action. Tama di sana sah kedi tak sah. Tunggu deh. Masa kaca masa kaca. Ketam sah sokok sah kaba. Tunggu deh. Ayang bapak kepal yang kadi. Babu ketam sa kok sa kaba. Ah makai bela kok lah sa suka. Eh tam ni di. Babu ketam sa kok sa kaba. Ah makai bela kok lah kok sa suka. Ane hamzak mas babu. Dah sah. Langsung lo. Action. Hari Krishna. Tapi dunia kita mungkin pelan lah. Parah. Hari hari. Mau tay dunia apa? Tay tam zaman lu nana tahu sih doh. Biar tak kah? Mai kita kuri pergi deh. Mai kita kah? Kah. Saat mana sekeluarga di perkaya sini no. Dari neng bapa piang piang si bungun monak ting monak tong belah. Nah hamzah mas hari ini, nah hamzah kerja belah. Bahok jauh kerja bah. Sana kita tam sa. Kuri sih pergi pat pat. Nah hamzah mas hari ini, angkat saya meja mai muiara. Saya meja angkut. Hamzah yang kuri pergi pat pat. Hamzah tu di tu di ni tabuk tang hamzah yang mai masih. Hari neng belakok pera pera sawo. Mai kuri pergi pat pat. Nah, hamzah mas ada yang. Tapi mai kuri dia mam, nasi mai aku tu cuma saya mian dah. Bor saya itu mula sah, saya mian, saya mian. Action. Morasan apa juga, di ini dari saat kena dah. Morasan baru le, kau lah dia yang terkenal. Hah? Mau deh, saya nggak kau nama. Mere, mere. Morasan apa sih lepas kau nunggu? Oh, morazeng mah, nonang, kita nak buat pergi ni, kita nak mana mai kuri pergi sih sabla, masih papa kuri pergi. Ding dong. Tunggu deh. Ding di, ding di. Sabung ke biang. Tunggu tunggu bayar apa he? Sabung ke, oh, dong dari sabla, tambah ni dalam sembuh to. Ding dong, asik deh. Tamu nak siapa dah? Nih beri kerjasama rawak. Oh, mera musuh betul orang saja ya. Boleh dengan tu botari pergi asal. Action. Tamu, atang nang. Baik ke, oh balik jawab tuai pergi. Tunggu dulu. Arab tamu. Action. Baik ke, oh balik jawab tuai pergi. Bin kaki nu. Tunggu dulu. Action. Hello, apa dah kamu ni? Tak mau lagi. Hello, apa dah kau dengar? Hari. Hello, apa dah kau dengar? Ang pai jongun sadi. Ang pai jong. Di, umur apa? Moraya. Action. Moromo. Apa sih dah nampak lagi lah korok? No no, tini. Tam, tanggung ni aku. Ha. Semua, nak pergi? No tini, bukan kerana yang lagi lah korok. Hah?
Action. Nona tam gan sini na chuma hi pha. Doy. Agni sen nona tam gan sini na chuma hi nyu pha. Aw kai sla sa. Na lu chem ok.